Seterusnya amat selaku pengurusi Menjemput bersilakan Yang berhormat Dr. Tan Seng Giau Bagi menyampaikan ceramah beliau Dipersilakan Takbir Ya, ya, ada ada Yang pengurusi majlis, yang amat berhormat Tok Guru, yang saya kenal sejak 1982 lagi. Kita bersama lah di Dewan Rakyat 1982. Dan kerana yang amat berhormat Tok Guru, orang yang beriman, budiman dan bersih, cekap dan beramanah. Sehingga boleh tadbir negara lebih 20 tahun, 20 dekad. Yang berhormat uh, itu Husam, uh, kawan saya Mak Sabu. Mak Sabu dengan saya ni kita bersama-sama di Universiti Kamunting. Yang berhormat Cikgu Rahim tegur rahim tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang budiman dan beriman di negeri darunaim negeri nikmat negeri yang nyaman dengan oge-oge klate yang cergas yang cekap segar dan sehat nah memang masuk semua pemimpin-pemimpin yang hadir Tuan -tuan dan tuan-tuan dan puan-puan ini uh, saya rasa lah kelik ke uh, kota baru. Ha? Ya, memang seronoklah tu. Semua seronok. Dan di sini saya percayalah dan bila-bila pemilihan raya uh, umum yang ke-13 yang di, uh, akan diumumkan oleh yang amat berhormat uh, Datuk Sri Najib ni di negeri Darul Naim ini saya percaya Pakatan Rakyat PAS akan terus menjadi kerajaan dan saya berharaplah semua ahli-ahli yang berhormat-hormat bertungkus lumus untuk mendapat sokongan daripada rakyat di seluruh negeri Kelantan. Tuan-tuan dan puan-puan -tuan dan sekalian, kita nampak saya ada mengikuti, mengikuti perdana menteri yang ada di Kelantan. ada dua minggu yang lepas, cerita yang cantik, wang banyak diberi kita tak kira lah. Kita nak dia, dia nak bagi berapa gear apa, pun tak apalah kita ambil saja. Bila kita pangkoh ada satu saja nak pangkoh. itulah caranya. Semua kita tahu cerita-cerita yang amat berhormat di um, Dat Datuk Sri Najib ni dia seperti lebah Mulut membawa madu... Pantat membawa sengat... Rupa elok dan manis... Cakapnya... Tetapi berperangan jahat... Itulah... Seperti itu lebah... Dan kita pun tahu... Mulut disuapnya pisang... Pantat dikaitnya dengan onak. Nah, ini tabiat perdana menteri kita dan banyak rancangan lah, tambah banyak, banyak transformasi pula. Dia sendiri mesti transformasi dulu, karena cerita tu banyak skandal pun banyak dan uh, di Terengganu saya bersama-sama mak Kanu, Kuala Terengganu. Itu. Kita pergi minggu lepas satu. Minggu lepas. Saya dah cerita mengenai hal lembu. Kalau Malay ni tak sebutkan lembu pun tak boleh. Di negeri kita. Yang pandai menternak, membelah lembu pun ramai. Tapi tak ada seorang pun dapat kontrak untuk yang dipanggil um, to feedlot nasional. Dia penternakan lembu. Dia nak import lembu daripada Australia. ah ha, Dan akan adakan itu um, uh, tempat untuk mem, menternak lembu ni. 67 dan belanjanya 250 juta ringgit. Baiklah dia nak jadikan itu penternakan lembu lebih sepadu, lebih baik dan rakyat akan menikmat. Tapi nampaknya 250 juta dia tu. Eh? Apa yang digunakan? Dia memang ada projek dia tu dibuat oleh profesor-profesor-profesor di dalam universiti. Dia pandai, memang pandai. Tiap-tiap hari ada syarahan, tiap-tiap hari cakap dengan sehingga bumbung dan jatuh. Dia pandai. Tu buku tu ditulis banyak. Tapi bila kita tanya dia apa lembu tu dia tak tahu. Ini profesor kita ni. Dan banyaklah rancangan dia. Ha? Tapi kita banding dengan Thailand. Kita import lembu daripada Thailand. Asalkan tak ada sakit lah tu. Ha? Tapi Thailand kita lembu. Mengapa di Thailand jiran kita dia pandai menternak lembu dia tak import dari Australia. Tapi kita import. Satu ekor lembu. Kadang-kadang sampai tiga ribu giah. Maha belaka tu. Kerana dia, saya dia beritahu dia lebih besar lah tu. Mahal sedikit. Mahal sedikit. Sehingga sekarang. ludui di pitis itu dikeluarkannya sampai 181 juta giah. 181 juta giah. Cuba tanya yang amat berhormat uh, Tok Guru, berapa banyak 181 juta? Eh, sudah keluar. Dua tiga tahun yang lepas dengan kadar faedah 20%. Selepas dia keluarkan wang ini Dalam tempoh satu tahun Dia mesti bayar Tapi saya nampaknya Sekarang satu sen pun tak ada Tak bayar balik Tapi Menteri Pertanian dan Asas Tani Yang berhormat tu noh tu Apa tu yang berhormat No Omar. Dia kata nak teruskan uh, projek National Fitmore fit lot uh, nasional kita ni. Nak teruskan. Ha, ah. nak buat tender semula. Tapi bagi kita kita sudah bayar beratus juta. Kita dapat balik wang itu dulu Sebelum kita nak adakan rancangan Teruskan rancangan Karena bila orang tu Belak lembu tu Di padang lah di bumi Tapi ini belak binti hairan Dia belak di, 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 udara Di Singapura Ha ini Saya tak pernah tengok lembu di di di, di langit Tak ada Di bumi ada Ya, ini pelik itu. Sebab dia panggil NFC. NFC kita. Dia pelik dan sepanjang hidup saya percaya yang amat berhormat Tok Guru. Pernah ke itu yang amat berhormat tengok lembu di dalam udara? Saya ingat tak pernah. Tuhan saja tahu tu. Nah, dan itulah saya berharap semua ini dapat dibongkarkan. Tapi satu orang dituduh tuduh di mahkamah sekarang. Tuduh di mahkamah. Jadi banyak lagi saya boleh cerita termasuklah saya sebagai timbalan pengerusi jabatan kuasa kira-kira wang di parlimen saya pernah pergi ke Lumut untuk tengoklah tu dia beli itu ah uh, um, boat ronda boat ronda boat ronda tu dia uh, di situ dia ada ni di Bau State dia panggil syarikat Bau State dia buat boat ronda boat ronda di di sini ni dia, dia state naval dock yard. Dia naval shipyard. Ha nah, ni dibuat kapal tu. Kapal tu dia import daripada Jerman. Tapi Jerman 6 buah. Sebenarnya dia nak import lebih daripada 10 buah. Tapi 6 buah. 6 buah itu pun tak boleh siap di dalam masa. Dan cost tu meningkat kepada 6 bilion untuk 6 buah. Ini memang lebih daripada yang dianggarkan. Yang dianggarkan tambah itu perbelanjaan yang lain sampai 9 bilion. Kalau kita nak banding dengan 250 juta ringgit dengan hal lembu kita, ini berbilion-bilion. Berbilion-bilion. Tapi sekarang Lo ni lah saya diberitahu, eh? dia nak beli enam lagi. Ni bukan daripada Jerman dah, sekarang nak beli daripada Perancis pula. Di Perancis ada satu syarikat, syarikat ini DCNS. DCNS tu yang jual kapal selam kita yang tak boleh selam tu. Kapal selam tak boleh selam saya pun hairan juga. Ha? Itu um, kapal selam daripada DCNS. Ha, itu syarikat Perancis. Saya dipertahu daripada berbilion-bilion ringgit untuk kapal selam yang tak boleh selam ini. Ada orang eh, dapat 500 juta. Wang hitam. Ya, itu barisan nasional memang macam tu. Bukan di negeri Kelantan. Dia memang macam tu. Kalau berbilion-bilion ni, 500 juta tu dia uh, wang hitam tu itu tak heran, biasa sajalah. Biasa saja. Nah, ini memang masalah yang biasa kita dan uh, saya saya dapatilah di pihak barisan, banyak lagi itu. Banyak lagi, termasuklah. Termasuklah itu um, di dalam rancangan Malaysia ke-10. Ada 7,828 projek. 7,828 projek. Saya diberitahu di dalam Dewan Rakyat Semalang. Eh ada 408 projek yang dikatakan lewat jadual. Itu saya tak percayalah. Karena saya diberitahu oleh pihak itu uh, Jabatan Kerja Raya. Dia di dalam rancangan Malaysia ke, uh, ke Malaysia ni dia uh, yang lalu dia ada lebih 3700 projek tapi lebih 1000 yang gagal. Ini memang barisan nasional yang kurang rasional. Dan sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita mesti di dalam pilihan raya umum akan datang, kita mesti sentiasa berjaga-jaga. Jangan ditipu oleh pihak barisan nasional. Karena Perhak Barisan Nasional dia tutup lutut terbuka pusat. Ya, memang lepas kaki lehel terjerat. Nah itu memang Barisan Nasional. Dia banyak melakukan kesalahan. Begitu banyak sudah tak dapat disembunyikan lagi dan lambat laun akan ketahuan diketahui oleh orang. Ini memang Barisan Nasional dan kerana masa tak izinkan ada itu tok guru lagi yang amat hormat ada maksa abu lagi ada cikgu yang mohamat cikgu rahim lagi saya tak akan lanjutkan kerana berapa minit saja inti kerana bila kita sebutkan nak kita nak menumpaskan itu barisan nasional di persekutuan jadi kita di dalam pakan doktor. Rakyat mesti menguruskan ekonomi kita dengan baik. Dengan baik ini termasuk hutang negara. Hutang negara sekarang lebih 460 bilion ya. 460 bilion ya. Dan dia sebenarnya dia ada banding dengan dia dipanggil keluarkan Uh, kasar dalam negara GDP kita KDNK nah, Ini uh, istilah uh, Ekonomi lah Bila kita nak tanbirkan Kerajaan persekutuan Kita mesti uh, mahir Di dalam hal ini nah, nah, Sekarangnya Negara kita tetapkan Hutang negara Tidak boleh lebih Daripada 55% KDNK. 55% KDNK. Cikgu yang bawa mak cikgu Rahim pun ada di dalam Dewan Rakyat dia pun dengar. Eh sekarang meningkat kepada 53.8%. Nah, tak sampai 55%. Kati kita pun faham. Di dalam ekonomi kita, ini bukan saja peratusan KDNK Kemampuan kita Untuk membayar balik Itu penting Itu penting Sebab banyak skandal Banyak penyelewangan Banyak kecurangan Banyak kong kali kong ha. Banyak kong kali kong Kita tahu, tak tahulah hutang yang sebenar Sampai ada kita mampu bayar balik Saya belum tahu Saya berharap kita boleh bayar balik Kalau tidak kita akan menghadapi kesusahan Apabila pihak Pakatan Rakyat Kalau ada peluang untuk mengambil alih Kerajaan Persekutuan Kita mesti itu cari jalan untuk membayar balik hutang ini Itulah hakikat dan kenyataan Sebab itulah saya berharap PH Barisan Nasional tidak akan tinggalkan hutang yang begitu banyak, karena ini satu beban untuk negara dan kalau PA mengambil alih satu beban yang berat untuk kita untuk menyelesaikan hutang ini. Sebab itulah saya berharap tuan-tuan dan puan-puan akan terus sokongkan, pasokkan pakatan rakyat kita pisang sesikat gulai seplanga tanda muafakat bersama-sama bersama-sama lah kita mengalahkan perisian nasional ekor rasional itu sekian terima kasih Pihak majlis merakamkan jutaan terima kasih pada Yang Berhormat Dr. Tan Sen Giao di atas ucapannya sebentar tadi. Adik kakak, lapor yang terima kamu saat ni ada-ada sebuti kereta, -kereta kena. No. Tapi tahu kereta siapa, muka ini jauh kat sepitar. Eh, Amnu, kereta kat sepitar tu bukan kereta dengan syaramah, kereta dengan sakit, gila. Gila. Kalau mau berani mari semua muka aku ni. Ada main pak gelap pak jauh tu. Jadi semua kata kalau keren lah. takut saja. adik yang kau merahmati Allah Ta'ala sekalian. Kita minta keselamatan-keselamatan. Pecah banyak bahagia sikit. Tengok malik. Dewa ada depan ni. Kita nak sulur sini selalu. Allah Subhanahu wa ta'ala sebut dalam Quran dia kata innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa ala qulubihim id qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'a min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata surah ni kita akan baca esok hari jumaat surah al kahfi dalam surah ni Allah tanda cerita tentang ashabul kahfi Sesungguhnya mereka lah pemuda-pemuda yang beriman Dengan Tuhan mereka Dan kami tambahkan keimanan kepada mereka Kami ikatkan hati-hati mereka Ketika mereka bangun Ketika mereka bangun dan berkata di hadapan raja yang zalim Rabbuna Rabbus Samawati Wal Ard Tuhan kami ialah Tuhan yang menciptakan langit dan juga bumi Adik kakak cerita Ashabul Kahfi mereka itu bangun dok caca. Bangun caca mengatakan kebenaran kepada pemerintah yang zalim pada zaman mereka. Malam ni nak tengok kita semua ni. Ha tah, ha tengah pada. Kita bangun membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Kita melaungkan takbir sekuat mungkin. Bangun semua. Kita bangun, kita melaungkan takbir. Nara takbir. One more takbir Sekali lagi takbir Kita laungkan moto kita pada malam ini Putrajaya bermula di sini Putrajaya bermula di sini Putrajaya bermula, bermula, bermula di sini Terima kasih tuan-tuan rahmati -tuan. ya Allah Ta'ala sekalian Nak bakar semangat ya